Assalamualaikum guys. Okey. Kali ni kita nak kongsikan aircon portable brand AUX. Customer bagi tahu dia kata unit ni baru beli. Ada bunyi geseran yang sangat kuat. Okey, korang nak tahu apa masalah dia? Korang boleh stay tune video ni sampai habis. Okey, cover dia kita dah buka, dah barai dia. Kita cuba kita godek tengok mana tahu kita jumpa masalah dia. Masalah dia ada bunyi geseran. Biasa geseran dia dekat blower lah. Kita dengar. Okey, barai habis. Okey, kita dah buka
sekarang ni kita dapat kena pasti mula-mula kita boleh cabut macam ni lah. Tengok, kilang pun ada kecuaian nampak. Okey ke tak ya? Sepatutnya depan ni pun ada nut. Ada nak. Hilang pan. Alhamdulillah unit kita dah run, kita on. Dah tak ada bunyi yang kurang menyenangkan tu. Jadi kita boleh wrap, hantar pada customer.